Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Sekiranya setiap banduan menerima layanan khas seperti banduan Najib Abdul Razak, maka mana pencuri dan penyamun yang tidak mahu pergi ke penjara? Najib telah berbohong ketika dia menjadi Menteri Pertahanan. Ingat tak dakwaan bahawa dia tak kenal Altantuya Sharibu, model Mongolia yang dibunuh secara kejam di mana bahan letupan diguna untuk menghancurkan badannya. Lepas itu, Najib berbohong ketika dia Perdana Menteri. Ingat tak bagaimana dia kata putera Arab memberinya dana 2.6 bilion ringgit. Sebagai Perdana Menteri, dia berbohong dan berkata yang dia tidak curi wang rakyat dalam skandal 1MDB. Tetapi, setelah disiasat dan dibicara dalam mahkamah, Najib terbukti salah. Sekarang, dia adalah banduan di penjara Kajang, tetapi dia masih berbohong. Kali ini mengenai kesihatannya. Jadi, kenapa dia berbohong? Dia bohong untuk mengelakkan tinggal di penjara. Apabila pihak berkuasa penjara dan juga kerajaan termasuk Menteri Kesihatan berkata yang Najib tidak menerima rawatan khas, mereka juga tidak cakap benar. Mari mulakan cerita ini sebulan yang lalu. Pada 23 hari bulan Ogos ketika Najib dihantar ke penjara Kajang untuk memulakan hukuman penjara 12 tahunnya. Walaupun dia sepatut di Kajang, tetapi dia jarang duduk di penjara Kajang. Bila dia mula masuk Kajang, dia bosin saja ya. Dan ia telah dikejorkan ke hospital sekiranya dia mendapat penyakit pneumonia. Banduan lain yang sakit parah, yang telah menggigil 1 minit dan demam panas dan selepas itu kemudian mempunyai kegagalan organ atau total organ failure, hanya menerima pemeriksaan dari dresser, iaitu orang yang cuci kurap dan tukar plaster pesakit. Janganlah harap pemeriksaan seorang perubatan untuk banduan yang lain. Kalau tak percaya, tanya Suhakam yang senaraikan beratus-ratus layanan buruk dan kematian dalam tahanan. Apabila Najib sesak nafas saja atau mempunyai tekanan darah tinggi, mereka mahu masuk dia ke institusi jantung negara, the National Heart Institute. Adakah anda fikir tahanan lain atau banduan lain yang telah dipukul sampai setengah mati dan mengalami kegagalan jantung mendapat perhatian perubatan dengan serta-merta? Anak perempuan Najib mengatakan bahawa bapanya tidak menerima rawatan yang betul. Jadi, mengapa dia menghina semua doktor yang telah profesional dalam kerja mereka? Kemudian, apabila anak perempuan Najib berkata bahawa ibunya, iaitu Kak Ros, merindui ketawa bapanya dan dia kesepian di tempat tidur pada waktu malam, rakyat Malaysia tidak simpati pada mereka. Beberapa orang berkata, jangan risau, tak lama lagi Mama akan menyertai papa anda di Kajang. 2 minggu yang lalu, Najib dihantar ke hospital Kuala Lumpur atas alasan ulcer perut yang dikatakan keluarganya adalah tekanan stres. Dia dihantar balik ke Kajang setelah doktor dapat ia bukan sakit teruk. Kemudian minggu lepas dia balik ke Kuala Lumpur Hospital selepas dia jatuh sakit lagi akibat masalah tekanan darah. Kemudian semalam kami dengar bahawa dia, Najib, berada di Pusat Pemulihan Ceras, the Ceras Rehabilitation Center, untuk mendapat fisioterapi.
Apa yang dia berbohong pada masa ni? Fisioterapi untuk sakit apa pula? Tak habis-habis cerita dongengnya. Najib tidak pernah pun mengadu tentang kesakitan ketika dia melancong seluruh dunia, pergi ke sini, ke sana, ke satu bandar di Amerika Syarikat, ke Eropah. Dia masuk jet, satu jet, lepas tu lagi jet, lepas tu duduk hotel 7 star, lepas tu naik kapal layar di selatan Perancis, makan semua makanan yang enak dan mahal. Tak pernah pun komplain tentang kesakitan. Tetapi sebaik saja dia masuk Kajang, kita dengar bahawa penyakitnya tak terakhir. Itu sakit, ini sakit, semua sakit. Perut lah, jantung lah, darah lah, apa lagi. Tempat yang terbaik untuk Najib ialah Tanjung Rambutan. Jadi, apa tujuan sebenarnya Najib? Dia nak mencuba setiap hospital supaya dia boleh mempunyai makanan hospital. Lebih bagus daripada makanan di penjara. Dia nak duduk dalam bilik aircon. Dia nak guna tandas yang moden dan bukannya tandas tertenggung. Dia nak mandi dengan air panas dan bukan hanya dengan air sejuk. Dia nak guna telefon. Dia nak tengok televisyen. Dia nak pakai baju tidur yang buat dari satin. Tak payah nak pakai pakaian penjara. Dan dia juga nak dilayan dengan beberapa pembantu dan juga mungkin diurut untuk otot-ototnya yang sakit dan lenguh. Dia memang syok dilayan seperti seorang maharaja. Anda fikir banduan yang biasa, banduan lain tu, ada tak diorang mempunyai rawatan khas seperti Najib? Sekiranya anda berada di penjara dan anda dengar beberapa cepat dia dapat bantuan perubatan, adakah anda tak marah? Anda tetap marah kan? Najib dibawa dengan SUV dari penjara ke mahkamah dan dikawal oleh polis khas. Banduan yang lain, diorang terpaksa naik van penjara, pakai baju oren penjara dan kena gari dekat tangan. Tetapi bukan Najib. Banyak lagi dakwaan lain dilaporkan oleh pihak pembangkang. Seumpamanya, Najib dihantar ke the Ceras Rehabilitation Center supaya dia boleh mempunyai lebih banyak akses kepada pelawat antara keistimewaan yang lain. Seorang tahanan, banduan yang dirawat di hospital masih seorang banduan dan harus mematuhi peraturan penjara. Sekiranya Najib terpaksa digari atau di-handcuff ke katil hospitalnya, maka elok pun. Dia seorang banduan. Dia bukan berada di hospital biasa untuk menerima pelawat. He's not there to receive visitors. Seorang banduan harus mematuhi peraturan penjara walaupun dia berada di hospital. Di penjara, terdapat rejim yang ketat untuk melawat banduan-banduan dalam penjara tu. Di beberapa penjara, banduan yang baru masuk penjara hanya menerima lawatan selepas 3 bulan. Lepas tu, mungkin sekali setiap 1 atau 2 bulan dia boleh dapat visitor. Adakah Najib cuba nak elak peraturan penjara yang amat ketat ni tentang lawatannya secara kemasukannya ke hospital? So is he using the excuse of going into hospital so that he can see visitors? I don't know. Do you? Dakwaan yang kedua. Sel Najib di penjara Kajang telah diubah suai. Jadi, apa dia respon dari Perdana Menteri dan Menteri Dalam Negeri tentang kesemua dakwaan ini? Yang ketiga, orang lain yang mempunyai gejala atau penyakit yang sama dengan tekanan darah ataupun ulcer tak perlu memasuki pusat pemulihan. Mereka diberi ubat untuk penyakit itu. Tapi Najib, immediately rushed to hospital. Sekiranya pihak berkuasa ingin memberikan rawatan khas untuk Najib, maka
tahanan dan banduan yang lain patut diberi layanan istimewa yang sama seperti Najib. All prisoners are to be treated equally. Najib berbohong kepada anda sebagai menteri. Dia berbohong kepada anda sebagai Perdana Menteri dan sekarang ni dia berbohong sebagai banduan. Para hakim telah menunaikan tanggungjawab mereka dan menghukum Najib yang korup tu masuk ke penjara. Jadi, mengapa penguatkuasa undang-undang, the law enforcers, tidak melakukan tugas mereka? Jika anda seorang pesakit di Hospital KL atau mana-mana hospital kerajaan di Malaysia dan anda dengar bagaimana Najib boleh mendapatkan rawatan yang serta-merta hanya dengan secara mengadu saja, tidakkah anda merasa marah? Terutama sekali jika anda telah menunggu beberapa bulan untuk menjumpa pakar untuk penyakit anda. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.